Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bersama saya Cikgu Afzain aa, Yang akan mengajar aa, Mata Pelajaran Prinsip Perkawanan Dekatan 5 Bagi Tahun 2021 Di mana seperti tahun lepas okay, Di mana tahun lepas juga Dekatan 4 Hikmah Belajar Prinsip Perkawanan Cikgu Dan pada tahun ini kita akan meneruskan aa, PDPR kita di aa, Di dalam talian yang mana uh, untuk uh, pertemuan yang pertama ni cikgu akan menggunakan uh, rakaman video yang akan cikgu buat naikkan ke dalam YouTube. Okay. Untuk uh, pengetahuan pelajar, cikgu akan merujuk dokumen sumber iaitu DSKP dan DSKP penjajaran 2.0 dan di SKP Sisipan okay, bagi meneruskan PDPC kita pada tahun 2021. Yang mana di SKP uh, penjajaran ini adalah mengikut seperti apa yang ada sama dalam di SKP tingkatan 5. Tapi untuk DSKP sisi part ni akan berlaku sekiranya ada tajuk-tajuk tingkatan 4 yang masih belum cikgu ajar semasa tingkatan tingkat tingkat 4. Tapi seperti yang telah kita Setiap maklum, cikgu rasa bersama dengan bagian di tempat Tahun lepas, cikgu dah selesaikan semua topik InsyaAllah kita dahulukan dah dahulukan uh, untuk um, semua tajuk-tajuk dalam tingkatan 5 terlebih dahulu Ok, seterusnya cikgu akan merujuk RPT Itu rancangan pengajaran tahunan Yang telah cikgu rancang mengikut uh, semua standard pembelajaran yang ada di dalam tindak pelajar kandungan dan tindak pembelajaran yang ada dalam DSKP uh, dan termasuklah untuk cuti dan juga uh, jadual peperiksaannya dalam RPT tersebut. Seterusnya, cikgu harap okay, pelajar semua ada buku teks. ya, Buku teks yang mana cikgu rasa kamu dah dapat link yang disediakan oleh KPM dan cikgu juga telah memberi kamu uh, buku teks yang dalam PDF. Okay, dan akhir sekali, cikgu akan uh, membuat pelaporan PBD. Yang mana setiap kali kita habis modul, kita akan rekod semua uh, tahap pentaksiran awak, uh, pencapaian pentaksiran awak yang mana ya. So, saya akan gunakan template pelaporan PBD. Baiklah pelajar, ini adalah DSKP 3 dan 5 yang telah saya jadikan sebagai sumber utama dan ini adalah dekiman penjajaran kurikulum untuk tahun 2021 musim kedua dan juga ini adalah DSKP sisipan Okey, untuk tingkatan 4, sekiranya saya masih belum laksanakan tingkatan 4. Okey. Dan okey, sekarang kita lihat apakah dia kandungan ataupun modul yang terdapat dalam tingkatan 5. Di mana masa tingkatan 4, kamu telah selesaikan 9 modul. Dan dalam tingkatan 5 ini, kamu ada 7 lagi modul yang akan kamu selesaikan bersama cikgu selama 9.6 jam. Okey. Cuba kita lihat. Untuk sebut 6 jam ni per minggu ya. Okay, cuba kita lihat. Yang pertama, modul pertama iaitu analisis dan tafsiran penyata kewangan untuk membuat keputusan. Okey, mengikut jadual waktu yang kita sedang laksanakan untuk uh, jadual anjal untuk PGPR ni, kita seminggu 2 jam ya. 2 jam. Jadi kalau seming dalam uh, tajuk analisis tafsir penyakit kewangan ini, kita kena selesaikan tempoh 9 jam. Maksudnya kita ada 4 atau 5 hari untuk selesaikan tajuk ini. Okey, tajuk yang kedua itu rekod tak lengkap. Ada 15 jam. Lebih kurang dalam 7 atau 8 hari. Okey, seterusnya perakaunan untuk kawalan dalaman. Ada 13 jam. Okey, 13 jam. Seminggu 2 jam kita ada 6 atau 7 hari. Perkawanan untuk perkongsian kita ada 19 jam. Okey, lebih kurang dalam 9 atau 10 hari. Seterusnya perkawanan untuk syarikat iaitu selama 9 jam. Lebih kurang dalam 4 atau 5 hari. Seterusnya perkawanan untuk kelab dan persatuan ada 16 jam, lebih kurang 8 hari dan perakaunan kos iaitu selama 15 jam lebih kurang 7 hingga 8 hari. Jadi totalnya adalah 96 jam. Cikgu harap okay, sepanjang 42 minggu sisi PTPC yang sepatut kita laksanakan mengikut rancangan pengajaran tahunan RPT. Cikgu harap kita dapat selesaikan semua 96 jam ni dan pelajar tingkatan 5 SPM 2021 ini dapat menduduki persen SPM dengan tenang InsyaAllah cemerlang A bersama dengan Cikgu Afzan. Okey, so sekarang kita lihat apakah uh, yang terkandung dalam analisis dan tafsiran penyata kewangan untuk membuat keputusan. Okay, cikgu nak fokus pada standard prestasi dan juga tak penguasaan. Dan cikgu harap okay, pelajar dapat mencapai ya, daripada tipi 1 sehingga ke tipi 6. Di mana ya untuk tipi yang paling tinggi iaitu tipi 6, pelajar akan merumus. Okay, merumus dapatan analisis prestasi perniagaan untuk mencadangkan peningkatan prestasi dan memilih perniagaan untuk tujuan pelaburan. Maksudnya dalam tajuk ini nanti, pelajar akan melihat okay, setiap satu nisbah yang terlibat. Okay, cikgu akan terangkan masa kita, kita huraikan sikit nanti dalam tajuk ini. Okay, kita akan lihat di mana banyak nisbah-nisbah yang pelajar akan kena tahu tak, afal format dia, ingat format dia dan membuat analisis bergantung kepada atau melihat kepada uh, penyata kewangan syarikat. Okay, dan daripada situlah kita akan buat uh, cadangan ataupun kita nak buat pelaburan. Okey. Seterusnya tajuk yang kedua itu rekod tak lengkap. Rekod tak lengkap bersama pelajar kena kuasai sehingga mencapai tahap penguasaan TP6. Okey. Di mana untuk TP6 ni pelajar pelajar akan menghasilkan penyata kewangan menggunakan kaedah analisis. Okey, nampak tak? Di mana uh, tajuk ini juga pelajar akan uh, ada dua kaedah yang akan diaplikasikan. Yang mana bila pelajar dapat menguasai kaedah itu sehingga dapat menyediakan penyata kewangan menggunakan kaedah analisis, maka pelajar dapat mencapai tahap penguasaan 6. Okey. Seterusnya, so, perkawanan untuk kawalan dalaman. Okay, modul yang tiga ya. Untuk perkawanan kawalan dalaman ni ada tiga tajuk ya. Tiga sub tajuk ataupun uh, Tiga perkara yang pelajar kena tahu iaitu berkaitan dengan akaun kawalan, okay. seterusnya uh, melanjawan dan juga uh, tajuk penyata penyesuaian bank. Okay. Dan uh, pada tajuk ini untuk mencapai tip 6, pelajar kena menghasilkan buku tunai yang dikemas kini dan menyediakan penyata penyesuaian bank bermula dengan baki kredit atau debit penyata bank atau buku baki buku tunai yang dikemas kini dan menghasilkan belanjawan tunai menggunakan aplikasi PMK. Jadi bila pelajar dapat menghasilkan okey buku tunai yang dikemas kini dan dapat menyediakan penyata penyesuaian bank dengan tepat maka pelajar dapat mencapai TP 6. Begitu juga dengan menyediakan belanjawan tunai menggunakan komputer. Okey. Seterusnya, kawan-kawan, untuk perkongsian, pelajar kena mencapai juga tak penguasaan 1 hingga 6 iaitu untuk TP6. Okey, cikgu tu fokus pada PT6 ya. TP6 ya. Menghasilkan penyata kewangan perkongsian dalam bentuk T dan format penyata. Maksudnya, pelajar kena menyediakan penyata kewangan. Ha, kena tahulah menyediakan penyata kewangan. Okey. Okey, penyata kewangan telah belajar masa tu. Tempat lagi dah. Okey dan pada masa sama menyediakan akaun realisasi, akaun bank, akaun modal berkongsi dan akaun-akaun berkaitan serta merumuskan penyelesaian bagi akaun modal berkongsi berbaki debit di akhir proses pembubaran. Okey, maksudnya di sini, okey mula-mula pelajar kena sediakan penyata kewangan. Okey, lepas tu kita sediakan akaun realisasi. Okey, akaun realisasi ni adalah akaun untuk pembubaran perkongsian dan pelajar kena sediakan account bank, account modal. Di mana untuk account bank, account modal ini juga adalah uh, yang terdapat dalam account realisasi. Okey. Jadi bila pelajar dapat menyediakan semua akaun ini, maka pelajar akan dapat mencapai TP TP6. Okey. Seterusnya adalah perkara untuk syarikat. Okey untuk syarikat ni pula, pelajar kena mencapai KPI setinggi KPI 6 juga untuk KPI 6 pelajar akan menyediakan penyata kewangan dengan menunjukkan komponen ekuiti pemilik. fokus kita dalam tajuk ini adalah ekuiti pemilik. Di mana uh, pelajar akan mengusulkan tindakan sekiranya modal diterbitkan tidak habis dilanggan atau terlebih langgan dalam tempoh yang ditetapkan. Okey, ini belajarkan belajar tentang akaun syarikat ni, ya. Di mana akaun syarikat akan melibatkan saham dan juga share. Okey, seterusnya nak untuk kelab dan persatuan. Dalam kelab dan persatuan ini pula, pelajar juga akan mencapai TP 1 hingga TP 6 di mana TP 6 pelajar akan menghasilkan penyata kewangan kelab dan persatuan dalam bentuk T dan format penyata. Okey, dan format penyata. Iaitu di mana uh, pelajar juga akan menyediakan penyata kewangan. Okey. Seterusnya, uh, untuk modul perkaunan kos pula, okey, pelajar juga kena mencapai tipi 1 hingga tipi 6. Di mana tipi 6, pelajar akan menghasilkan akaun pengeluaran dengan mengambil uh, kira kerja dalam proses dan mendapatkan kos pengeluaran ke dalam akaun perdagangan dalam bentuk T dan format penyata. Okey, seterusnya menjana keuntungan berdasarkan kuantiti yang disasarkan dengan menggunakan kaedah margin caruman dan kaedah rough. Okey, dalam tajuk pengelangan kos ni pula, okey pengelangan kos adalah melibatkan pengeluaran. Pengeluaran uh, ataupun perkilangan. Okey, maksudnya melibatkan bahan mentah, melibatkan uh, buruh, melibatkan kos-kos uh, yang lainlah. Maka bila melibatkan kos-kos tersebut, maka ia menunjukkan satu proses menghasilkan satu produk. Maka pelajar akan menyediakan akaun pengurangan Ya? Dan bila pelajar dapat mengaplikasikan kerja dalam proses dalam akaun tersebut, maka pelajar dapat mencapai TP6. Seterusnya, okay, ini adalah buku teks yang cikgu akan gunakan untuk tingkatan 5 dan cikgu harap pelajar semua bersedia dengan buku teks setiap kali PDP R ataupun PDPC yang akan cikgu laksanakan. Yang mana cikgu pun telah bagi link ya, link dan juga ada juga buku teks yang cikgu telah cikgu bagi dalam bentuk PDF. Okey, cikgu harap pelajar bersedialah setiap kali kelas kita laksanakan. Okey. Seterusnya kita lihat okey setiap tajuk tu macam mana gambaran gambaran secara awal lagi okay. apakah yang perlu kita belajar ataupun kena fahami dalam tajuk-tajuk tersebut. Okey yang pertama adalah analisis dan tafsiran penyata kewangan untuk membuat keputusan. Kata kalau kita lihat di sini adalah fokusnya adalah membuat analisis dan kita mentafsir. Kita nak tafsir apa? Kita nak analisis apa? Kita nak mentafsir dan menganalisis penyata kewangan. Yang mana pelajar pernah buat ya penyata kewangan ni semasa tingkatan 4. Betul tak? Iaitu akaun perdagangan, akaun untung rugi dan juga akaun penyata kedudukan kewangan. Jadi, masa tu hanya membuat akaun saja masa tetap empat. Tetapi masuk saja tiap ter terima pelajar kena buat analisis. Analisis itu akan memberi peluang kepada pemilik perniagaan ataupun pihak-pihak okay, pihak pengguna dalaman atau pengguna luaran untuk membuat keputusan. Okay, nampak tak? Okey, ni tujuan. Tujuan analisa penyata kewangan iaitu membantu pihak pengurusan, membantu pihak luar, membantu pihak belah pelabur. Seterusnya, masa kita nak buat analisa tersebut, kita kena ada tengok, kena, apa tu, analisa tersebut dibahagikan kepada tiga iaitu analisis membuat uh, nisbah keberuntungan. Okey, analisis nisbah keberuntungan untung Di mana kita tahu untung ke rugi. dan segi apa untungnya? Okey. Jadi tak kalau ikut kat situ pun cara penerangannya dikata mengukur kemampuan sebuah perniagaan dalam memperoleh keuntungan. Okey, nisbah kedua adalah nisbah kecairan. Okey, apa yang cair? Okey, yang cairnya adalah mengukur keupayaan perniagaan membuat pelbagai pembayaran kepada pihak luaran seperti pembekal dan bank. Jadi, nisbah ini menunjukkan keadaan mampu bayar sebuah perniagaan. Mampu ke tak mampu? Okey, perniagaan membuat pembayaran. Pembayaran kepada siapa? Okay, pembayaran kepada pihak pembekal dan juga pihak bank. Sejauh mana aset dalam perniagaan kita cair? Cair untuk kita membuat pembayaran. Okey, seterusnya nisbah kecekapan. Okey, untuk nisbah kecekapan ni mengukur kecekapan perniagaan mengurus inventori mengukur keupayaan ke perniagaan mengutip dan membayar hutang. Okay, pertama kita nak ukur kecekapan kita. Sejauh so, mana kita pandai manage ataupun urus kita punya stok-stok yang ada dalam perniagaan. Yang kedua, kita nak ukur keupayaan kita bila cepat ke lambat kita nak bayar hutang atau terima terima pembayaran daripada pelanggan. Okey, so itu adalah tiga nisbah yang kita akan buat analisis tentang sirai. Okey, seterusnya rekod tak lengkap. Okey, tajuk yang kedua ni adalah rekod tak lengkap. Di mana pelajar telah belajar daripada tetang 4 bermula dengan buku, dokumen sumber, buku catatan pertama, ledger Sehinggalah menghasilkan imbangan duga. Imbangan duga terselaras dan akhirnya menghasilkan penyata um, kewangan selepas belah rasan. Okey, dokumen-dokumen itu lengkap. Okey, bagaimana kalau dokumen tersebut tidak lengkap? Sebab itu namanya tajuk rekod tak lengkap. Jadi rekod tak lengkap ini, okey, ada sebab-sebab dia dah akan memberi kesan pada perniagaan. Okey, contohnya tidak mengamalkan sebab-sebab yang yang berlaku adalah Perniagaan tidak mengamalkan sesuatu catatan bergu. Tak ada debit, tak ada kredit. Kadang-kadang tu rekod debit saja, Kadang-kadang tu rekod kredit saja, Ataupun catatan urus niaga yang tidak dibuat langsung. Langsung tak buat catatan. Tahu-tahu jual barang je duit masuk. Jual duit masuk. Ketiga rekod-rekod perkawanan yang musnah atau hilang. Tak ada. Mungkin disebabkan oleh banjir, terbakar, dicuri ataupun uh, telah dimakan oleh anak-anak pun boleh berlaku okay. jadi bila dia musnah, okay, apa nak buat? Ha, maksudnya, dokumen tersebut tidak lengkap. Dan seterusnya, dokumen sumber urus niaga tidak disimpan secara sistematik. Ada yang ada, ada yang tak ada. Ada yang ada, ada yang tak ada. Jadi, ia ingat akan beri kesan kepada perniagaan. Jadi, apa nak buat? Ha, kena buat account lah. Okay. So, ia kaedah dia Iaitu kaedah untuk menentukan kita untung atau rugi Itu kaedah perbandingan Dan juga kaedah analisis Maksudnya di sini Ada dua cara okay? Untuk kita nak tahu Kita untung atau kita rugi So dalam tajuk ni nanti Cikgu akan jelaskan lagi lah Dengan lebih jelas Berkaitan dengan kaedah perbandingan dan kaedah analisis Seterusnya so, baiklah untuk kawalan dalaman Kawalan dalaman macam mana? Kita nak kawal Kawal apa? Duit Okey, itu penting. Duit tunai. Okey, kita nak kawal pekerja itu adalah sikap manusia. Kita nak kawal untung atau rugi banyak faktor-faktor yang mempengaruhinya. Tapi yang paling penting yang sangat penting adalah penjagaan adalah kawalan tunai. Kawalan tunai tu sangat penting. Jadi, okey, dalam tajuk ini belajar akan okey uh, membuat uh, dua tajuk iaitu dua tajuk kawalan Uh, dari segi uh, penyata penyesuaian bank iaitu duit di dalam bank dengan duit di dalam kedai yang kedua tentang belang jawan ok, so uh, pelajar akan diterangkan lagi tentang sebab-sebab uh, berlakunya perbezaan baki akaun di bank di buku tunai dengan baki di penyata bank maksudnya duit dalam akaun bank dengan duit dalam buku tunai yang ada di kedai kita tidak sama baki akhir dia. Ha, yang menyebabkan berlaku perbezaan. Dan perbezaan itu akan beri kesan sebanyak kepada penyangkaan. Jadi, macam mana nak buat? Okey, kita akan belajar lah tajuk nanti. Okey, seterusnya, belanjawan tunai. Belanjawan tunai penting. Kenapa? Sebab untuk apa kita nak buat belanjawan? Okey, kita nak elakkan daripada berlaku lebihan perbelanjaan. Berlaku lebihan terkeluarnya, duit lah banyak daripada apa yang kita ada. Ataupun kita nak buat bajet. Belanjawan berapa yang kita nak dapat untung, berapa kita nak, kita nak dapat duit atau pendapatan dalam masa sebulan, setahun. Jadi, bila, bila kita buat belanjawan, kita boleh baca uh, adakah pendapatan sebenar lebih baik daripada apa yang kita jangkakan ataupun adakah pelanjaan sebenar lebih baik daripada apa yang kita jangkakan. Okay? So, uh, ini adalah tajuk uh, untuk kita buat kawalan Uh, okay. buat akaun kawan Okay. Buat tajuk kawan lain. Okey. Seterusnya, so, perkawinan untuk perkongsian. Untuk perkawinan perkongsian pula, okey, pelajar akan belajar tentang entiti perniagaan perkongsian. Iaitu lebih daripada seorang. Okey. So, uh, paling pada penting dalam tajuk ini, pelajar kena pegang kepada Uh, Seksyen 26 Akta Perkongsian 1900 61. Okey, di mana tajuk ini pelajar akan merujuk. Okey, apakah yang terkandung dalam section tersebut? Di mana uh, dalam satu perniagaan ataupun urus niaga yang melibat perkongsian, iaitu daripada lebih pada dua rakan kongsi, okey, dua atau lebih rakan kongsi akan membuat perjanjian dalam perniagaan. Jadi sekiranya perjanjian tersebut tidak dibuat, maka pelajar akan merujuk section ini. Perlu hafal ke? Tak, tak perlu hafal. Nanti bila dah masuk tujuh, nanti, pelajar akan belajar sampai faham. Okey. Seterusnya, ada akaun-akaun terlibat dalam menyediakan penyata kewangan perkongsian. Seperti biasa, dalam perniagaan mesti kena buat akaun perdagangan dan untung rugi. Untuk kita nak tahu, untung atau rugi. Seterusnya, ada tambahan satu akaun iaitu akaun pengasingan untung rugi. Kita nak asingkan ya masa kita akan dan untuk rugi itu adalah hak milik syarikat perkongsian tetapi rakan-rakan kongsi itu nak tahu juga berapa yang dia dapat nampak dia bukan seorang dia dua atau lebih okey jadi mereka nak tahu okey berapa banyak yang mereka dapat dalam setiap keuntungan ataupun kerugian yang mereka alami jadi akan adanya akaun pengasingan untuk rugi untuk menentukan untuk atau rugi setiap rakan kongsi seterusnya penyata kedudukan kewangan Okey, untuk penyata kedudukan kewangan ni pula, okey, akan menemu okey menentukan bahagian untung atau rugi untuk perkongsian. Di mana dalam penyata kedudukan kewangan ni, uh, dia sama sahaja dengan akaun uh, akaun Uh, milikan tunggal kecuali bezanya adalah di bahagian penyediaan ekuiti pemilik di mana ekuiti pemilik akan melibatkan dua uh, modal iaitu modal semasa dan juga modal uh, akaun modal biasa ya okay, modal dan juga akaun semasa itu beza dia di bahagian PK PKK Okay, dan um, beberapa pengiraan tentang um, yang sangat penting dalam menyediakan akaun perkongsian iaitu faedah atas ambilan, faedah atas modal, gaji atau allowance perkongsi, faedah atas pinjaman dan kuasi untung atau rugi. So kita akan belajar lagi mendalamlah tajuk nanti. Okay, ini contoh okey akaun pengasingan untung rugi yang akan belajar belajar ya. Okey, seterusnya, sebab-sebab pembubaran perkongsian. Okey, dalam tajuk perkongsian ini juga, akan ada tajuk pembubaran perkongsian. Yang tadi kita menubuhkan perniagaan perkongsian, sekarang kita bubarkan. Tak nak lagi dah uh, uh, menjalankan perniagaan perkongsian dengan langkah kongsi. Jadi, ada sebab-sebab yang boleh, yang membolehkan langkah-langkah kongsi mem, uh, membubarkan perniagaan tersebut. Dan ada akaun yang terlibat yang mesti kita buat iaitu nama akaun tersebut adalah akaun realisasi. So, akaun realisasi ni perlu dipelajari lah untuk tajuk ini yang mana ada uh, beza sikit dengan akaun-akaun yang lain. Kalau tadi, akaun pengasingan beza dengan akaun milikan tunggal juga. Akaun realisasi pun sama, benda yang baru bagi pelajar yang tak ada dalam akaun milikan tunggal. Okay, seterusnya, perakaunan untuk syarikat. Syarikat pun sama tau. Syarikat ni pun, akaun baru bagi belajar. Okey, so dalam uh, tajuk akaun syarikat ni, pelajar perlu merujuk tata cara penubuhan syarikat berhad. Tata cara penubuhan. Macam mana nak tubuhkan syarikat? So nak tubuhkan syarikat kena rujuk kepada Akta Syarikat 2016. Okey, di mana ada beberapa langkah yang pelajar perlu ikuti untuk menubuhkan syarikat tersebut. Dalam tajuk syarikat pula pelajar kena mengetahui tentang modal, tentang jenis-jenis share ataupun saham syar syarikat. Ada share biasa, ada share keutamaan. Okay, apa dia nanti kita akan belajar dalam tajuk ni pada kelas akan datang. Okey, seterusnya, pelajar juga akan mengetahui tentang dividen. Dalam tajuk saham ini atau syarikat ini, pelajar kena belajar tentang dividen, iaitu pembayaran dividen dalam bentuk dividen interim dan juga dividen akhir. Okey, seterusnya, mereka nak untuk kelab dan persatuan. Okey, yang ini kelab persatuan juga salah satu daripada. Um, satu satu organisasi yang mungkin dia ada yang buat perniagaan dan mungkin tidak tapi dia bukanlah entiti perniagaan yang dia bukanlah entiti perniagaan okey so berkenaan untuk persatuan ni kena buat juga itu di mana pelajaran tahu apakah dia definisi kelab dan persatuan. Dia ditubuhkan di bawah akta pertubuhan 1966. Dia tahu matlamat perubahan dia untuk apa dan macam mana dia dapatkan sumber kewangan. Dalam tajuk ini paling penting adalah yuran. Okay? Yuran. Yuran pendaftaran, yuran masuk, yuran pertandingan. Okay? Dan seterusnya, okay? yuran sangat penting sebab apa banyak pelajar akan sediakan akaun yuran yang mana ada yuran semasa, yuran lapuk, yuran belum terpunyai dan yuran belum terima. Okey, seterusnya, inilah bentuk akaun yuran. Dan saya rasa ini juga adalah baru, ya, baru kepada pelajar-pelajar untuk uh, a kan, terima. Okey, seterusnya perakaunan kos. Perakaunan kos juga sangat baru juga kepada pelajar. Kalau masa itu, tempat tu hanya banyak tetamilkan tunggal saja. Okey, tadi kita dah nampak kita sentuh tentang akaun perkongsian, akaun syarikat, kelab dan sekarang berkadang kos. Okey, penting saya kata tadi, berkadang kos ni lebih kepada proses membuat uh, pemprosesan ataupun pengeluaran. Kita nak keluarkan produk. So, dia lebih kepada pemprosesan perkilangan atau pembinaan ataupun uh, perusahaan. Maka ia menyebabkan kos. Kos tetap dan kos berubah. Okey, masuk kos tetap di sini iaitu kos tu selesa ataupun tetap berlaku walaupun tiada berlakunya urus niaga ataupun tidak berlakunya pengeluaran. Kos berubah, kos berubah pula adalah kos yang akan berubah-ubah mengikut tingkat pengeluaran. Okay. Seterusnya, okey dalam tajuk kos pengeluaran ini, ada komponen kos pengeluaran yang perlu kita tahu iaitu kos pengeluaran equal kos bahan langsung plus kos buruh langsung plus belanja langsung plus dengan kos over overhead. Bahan langsung, tambah buruh langsung, tambah belanja langsung, tambah kos over overhead. Ini adalah format akaun pengeluaran. Okey, format akaun pengeluaran. Okey, yang mana jika uh, dia ada format-format dia lah, ada yang tanpa melibatkan kerja dalam proses awal, kerja dalam proses akhir. Ada yang melibatkan kerja dalam proses awal, kerja dalam proses akhir. Okey, so ini adalah bentuk penyata lah ya. So, yang ini adalah format bentuk T dan penyata yang cikgu telah buat perbandingan. Okey, so nanti kita akan belajar dengan lebih detail tajuk ni. Masa kelas akan datang. Okey, so selesai. Selesai ke tujuh modul tingkatan lima yang pelajar perlu pelajari sepanjang tahun 2020. Dan setiap kali selesai setiap satu modul, cikgu akan melaksanakan pelaporan. Cikgu akan melaksanakan pentaksiran bilik, darjah dan uh, apa yang pelajar akan buat ni akan cikgu uh, tuliskan, catatkan dalam template laporan PB, BB, PBD okay. ini contoh, template laporan PB BB, PBD, so cikgu pada tahun ini, pelajar dapat menyelesaikan ketujuh modul ini dengan cemerlang dan mencapai TP 5 atau 6 untuk memastikan pelajar akan terus cemerlang ya untuk SPM tahun 2021. Okey. So, uh, cikgu terlupa ya, terlupa sebenarnya untuk tekatan 5 ini, pelajar ada satu lagi iaitu kerja khusus. Okey. Juga akan sambung video kedua di mana juga akan cerita sikit iaitu tentang kerja khusus, jekatan nikma dan juga uh, berkaitan dengan uh, apa tu? Uh, pemberatan kita satu kita dua kita tiga untuk tingkatan lima. So, itu saja untuk hari ini. Juga harap pelajar-pelajar tingkatan lima tadi lebih bersemangat, lebih bermotivasi untuk cemerlang dalam mata pelajaran prinsip akaun dan mencapai A+. Okay. So, berjumpa cikgu dalam video kedua nanti untuk terangkan sedikit, sedikit tentang um, macam mana untuk menjadi seorang akauntan dan macam mana untuk uh, cemerlang ya dalam prinsip akaunan SPM. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat maju jaya.